Okey, Assalamualaikum semua. Malam ni kita nak buat pula anak Cocokteil. Ni kita tengok anak dia tu. Ibu dia ada dengan dia tak ada. Okey lah, ibu tak ada kan. Itu dia makalak. Tok bang re. Tu burung sihat. Burung sihat. Besar. Sekali. Albino. Hat tu Lutino albino. Yang ni albino. Dia agak rancak.